Cat. Cat. Elephant. Elephant. Zebra. Zebra. Cheetah. Cheetah. Yak. Yak. Buffalo. Buffalo. Mouse. Mouse. Rat. Rat. Zebra. Zebra. Cow. Cow. Dog. Dog. Deer. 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 Elephant. Elephant. Cheetah. Cheetah. Lion. Lion. Rhino. Rhino. Buffalo. Buffalo. Ox. Ox. Pig. Pig. Horse. Horse. Goat. Goat. Sheep. Sheep. Mouse. Mouse. Rat. Rat. Tiger. Tiger. Elephant. Elephant. Crocodile. Crocodile. Yak. Yak. Buffalo. Buffalo. Cheetah. Cheetah. Sheep. Sheep. Cat. Cat. Dog. Dog. Camel. Camel. Rabbit. Rabbit. Thank you, Mama.